Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadil ladhina astafa wa ba'd ba Muslimin muslima indah rahmati Allah sekalian Beralih kita kepada surah yang selanjutnya iaitu surah As-Sad Surah ke-38 Surah Makiyah diturunkan di Mekah mengandungi 88 ayat Secara umumnya surah ini men menceritakan tentang um, uh, Didikan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Allah subhanahu wa ta'ala agar senantiasa sabar dan bertahan dengan apa yang disebutkan ataupun apa yang diungkapkan oleh para musyrikin Quraisy pada ketika zaman baginda dan meneguhkan hati dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada wahyu, peringatan dan seumpamanya. Begitu juga Allah Taala menceritakan punca orang-orang kafir ini mengingkari dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kerana merasa angkuh, merasa sombong dengan apa yang mereka ada pada ketika itu, dengan kedudukan mereka, dengan harta mereka, dengan pencapaian mereka dan seumpamanya lalu menyebabkan mereka tidak ingin menerima dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh Abu Jahal apabila ditanya mengapakah tidak ingin beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukankah Uh, bukankah dia sendiri juga mengiktiraf bahawa Nabi itu tidak pernah mengucapkan kata dusta katanya Abu Jahal uh, kalaulah aku menjadi pengikut Muhammad maka di manakah aku ingin meletakkan muka aku di manakah aku ingin meletakkan maruah aku kerana aku ni merupakan ketua kabilah lalu apa kata orang di bawah nanti apa apa, apa kata orang di bawah aku nanti ai bos dah ikut Muhammad ke maka ini satu perkara yang malu. Mana jatuhlah maruah aku? Mana aku nak letak muka? Walaupun dia sendiri mengiktiraf, mengakui bahawa bahawasanya Muhammad sepanjang hidup baginda eh, tidak pernah mengucap kata dusta, tidak pernah eh, melakukan perkara yang yang buruk, tidak pernah menyakiti orang dan seumpamanya. Maka eh, dalam surah ini juga Allah Ta'ala menyebutkan sembilan orang Nabi Nah, dengan nama mereka dan menyebutkan ujian yang ditimpakan kepada mereka dan bagaimana mereka itu menghadapi uh, ujian tersebut dengan sabar mereka, dengan muhasabah mereka, dengan istiqamah mereka terhadap apa uh, terhadap dakwah ini dan seumpamanya Allah Taala sebutkan secara detail di dalam di dalam surah As-Sad ini. Surah As-Sad ini uh, dipenamakan berdasarkan nama uh, berdasarkan ayat pertama di dalam surah ini Sad wal Qur'ani bizikr surah sad dan demi al-Quran yang mempunyai peringatan Allah Taala menyebutkan di dalam surah ini orang-orang yang mengingkari kamu orang-orang yang menolak kebenaran daripada kamu mereka ini sebenarnya bersifat sombong dan angkuh dan suka menentang kebenaran tidakkah mereka sedar bahawasanya berapa banyak umat-umat sebelum mereka itu telah kami musnahkan telah kami binasakan kerana sebab mereka itu tidak ingin kerana sebab mereka itu sombong dan tidak ingin menerima khabar daripada orang-orang yang mereka lihat tidak mempunyai kedudukan dan pada saat ketika Allah Taala mendatangkan azab mereka meminta pertolongan sedangkan pada waktu itu bukanlah lagi waktu untuk meminta pertolongan sebagai contoh Firaun apabila ingin ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala beriman kepada Allah mengucap ataupun ingin beriman kepada Allah Taala begitu juga dengan anak Nabi Nuh AS ketika mana diajak untuk naik ke dalam kapal katanya aku akan naik ke bukit di mana air tidak akan sampai semua ini mengingkari kerana kerana ada sombong ada rasa angkuh dalam di dalam diri mereka dan mereka merasa takjub merasa merasa hairan datang daripada kalangan mereka seorang yang memberi khabar peringatan dan mereka mengatakan orang ini yani Muhammad ini adalah seorang pendusta eh, lagi tukang sihir. Tukang sihir kenapa? Kerana mereka melihat Nabi itu dapat melakukan perkara-perkara yang mencari adat yang kita panggil sebagai mukjizat. Bagi mereka itu sebagai satu, satu sihir perkara mencari adat yang eh, luar biasa. Ha, lalu ha, mereka mengatakan patutkah Muhammad ini menafikan tuhan-tuhan kita yang banyak ini lalu nak menyatukan lalu menyuruh kita untuk sembah kepada Tuhan yang satu sahaja? Bagaimana? Eh, kerana pada pendapat mereka ataupun uh, uh, sakofa ataupun culture mereka pada zaman tersebut itu mereka mengamalkan politizm iaitu mempercayai banyak tuhan dan setiap tuhan itu mempunyai bidang kuasa masing-masing sebagai -masing. contoh kalau mereka ingin uh, uh, meminta hujan meminta rezeki meminta subur tanaman mereka akan pergi kepada berhala yang namanya Allata yang disebutkan dalam Al-Quran Allata wal Uzza wa Manat ketiga-tiga yang lain Allata eh, al mereka akan pergi sembah Allata untuk meminta hujan kemudian kalau mereka ingin berperang untuk meminta kemenangan meminta perlindungan meminta kekebalan dan seumpamanya mereka akan pergi kepada Al-Uzza kalau mereka ingin meminta kalau mereka ingin bermusafir ataupun menghadapi kematian mereka akan berdoa kepada Tuhan Manat kalau mereka Uh, ingin uh, mendapatkan jodoh mencari pasangan kekasih dan seumpamanya mereka akan pergi kepada eh uh, berhala yang namanya Isaf dan Nailah. Nah, dan di tengah-tengah uh, Kaabah ataupun di tengah-tengah Mekah itu eh ada satu patung yang paling besar dipanggil sebagai patung Hubal yang mana mereka menganggap sebagai dewa paling utama eh uh, yang me menentukan nasib mereka baik ataupun buruk. Lalu mereka akan mengundi nasib mencabut eh berjudi ataupun mencabut nasib eh apakah aku ni akan akan baik ataupun mudarat lalu mereka akan cabut letakkan di hadapan ternyata mudarat umpamanya mereka meyakini begitu jadi ini kepercayaan mereka lalu mereka mengatakan bagaimana nak Muhammad nak suruh kita himpun eh semua-semua peranan-peranan ini pada Tuhan yang satu nak apa-apa minta pada Tuhan yang satu macam mana pada mereka itu adalah satu perkara yang yang luar biasa lalu kata orang-orang tua orang-orang senior daripada kalangan mereka tetaplah kamu di atas apa yang kamu berada sekarang ni sesungguhnya itulah perkara yang diingini eh perkara itu itulah perkara yang patut bagi kamu janganlah kamu dengar apa yang apa yang disebutkan uh, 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 oleh Muhammad ini eh kerana kami dulu pun tak pernah dengar perkara ini eh daripada mana-mana mana-mana uh, datuk nenek moyang kami ha, maka tetaplah kamu di dalam apa yang uh, kamu pegang sekarang ini Lalu mereka mengatakan juga dalam keadaan menghina, melecehkan, memperendahkan. Aunzila alaihi dhikru min bainina. Kenapakah wahyu itu? Kalaulah wahyu itu nak turun, kenapa turun kepada Muhammad? Tidak adakah orang yang lebih hebat daripada Muhammad? Sedangkan di sana ada orang yang lebih layak pada pandangan mereka. Ada orang yang lebih layak daripada Muhammad untuk turun padanya wahyu. Ha. Mereka ini sebenarnya belum lagi merasai azab yang Allah Ta'ala sebutkan ya kepada yang Allah Taala sebutkan dengan lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Taala mem, mempertikaikan mereka ini, mempertikaikan pegangan mereka ini. Apakah mereka ini menget, mempunyai pengetahuan yang meluas? Apakah mereka ini mempunyai uh, perbendaharaan rahmat? Eh? Apakah mereka ini boleh menentukan nasib? Ap, boleh apakah mereka itu mempunyai kuasa untuk mentadbir alam dan seumpamanya? Allah Taala mengatakan bahkan mereka ini adalah salah satu tentera daripada tentera-tentera yang menentang kebenaran yang nanti akan dikalahkan yang nanti akan dihancurkan ha, seperti mana dihancurkan uh, sebelum mereka umat Nabi Nuh eh umat uh, kaum kaum Ad kaum Nuh kaum Ad dan juga kaum uh, Firaun yang mempunyai kerajaan yang kuat semua ini mempunyai kerajaan yang kuat tetapi mereka tetap dibinasakan kerana mengingkari eh, Allah Subhanahu wa taala membunuh eh rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka. Jadi inilah di antara pengajaran tuan-tuan yang dapat kita dapat kita fahami daripada surah ini ialah untuk menerima, untuk beriman, untuk istislam, untuk surrender eh apa yang dibawa oleh Nabi SAW untuk kita imani. Jangan kita mungkiri, jangan kita ingkari kerana inilah makna iman tuan-tuan. Iman itu adalah beriman terhadap apa yang disebutkan oleh baginda Nabi di mana tidak ada apa tidak ada sesuatu untuk menjelaskan perkara tersebut. Kerana ini mutlak beriman. Murni iman kepada Allah Ta'ala. Kita beriman kepada hari akhirat. Kita tidak pernah melihat hari akhirat. Kita beri diwajibkan beriman kepada malaikat. Kita tidak pernah melihat mata malaikat. Tetapi kita tetap saja diwajibkan. Kenapa? Kerana perkara tersebut arahan tersebut perintah tersebut datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi ini telah terbukti kebenaran baginda dengan mukjizat yang Allah Taala bagi kepada baginda dan mukjizat ini dapat dilihat oleh kita semua dapat dilihat oleh orang kufar dan seumpamanya itu untuk meneguhkan keimanan orang-orang mukmin terhadap terhadap kebenaran yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan ini memberi iktibar eh, kepada kita wabillahi alhidayati taufik. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته